Tau dah modi. Spek besar. Tapi kelas slip. Aduh, sedih. Untuk masalah-masalah slip motor apa ni, apa tukar je hyperclutch. Terus settle. Ha, hyperclutch 5 spring clutch. So, apa kelebihan kalau pakai hyperclutch ni? Hyperclutch ni macam apa tengok, dia pakai 5 spring. So, dia punya pressure, dia punya tekanan tu lagi kuat, membuatkan motor apa tu lagi pick up. So, dia punya slip tu hilang lah. Kalau apa pakai yang standard ni, dia 4 spring. Ha, dia ada tekanan dia juga, cuma yang lagi kurang lah. Macam apa tengok, ni 4 spring, ni 5 spring. So, ni mesti lagi kuat. Lagi-lagi motor apa yang dah spek besar tu. Bayangkan power dia banyak. Dia punya rotation per minit tu andai kata 110. Tapi bila hampa punya clutch ni slip, dia boleh jadi 100 je rotation. So power hampa yang dah banyak-banyak tu dia jadi rugi balik sebabkan slip. So tukar hyperclutch, settle. Tapi apa kelemahan pakai hyperclutch ni? Kelemahan dia untuk yang orang tak biasa, yang memang tak selesa nak walk. Sebab nak tarik clutch ni dia akan keras sikit. Ha, nak tarik clutch ni. Contohnya ni, kalau pakai hyperclutch memang susah nak tarik je. Ha, sudah. So kepada yang nak tukar hyperclutch, boleh datang kedai negara sebab kita ada package hyperclutch. Hampa akan dapat sekali dengan clutch plate, oil filter dan juga minyak hitam F700. Kalau untuk motor RS, kita akan bagi extremo 1.2 liter. Ha, yang mana nak tu boleh datang sekarang. Ha, sekarang apa dah gaji kan? Mai cepat. Yang paling penting, rempit, otak tak kosong. Jangan biarkan slip buat ke motor apa slow.